Saya risau sebenarnya kan. Risau. Memang sangat risau kerana satunya, bila wujudnya platform social media ni, memang kita dapat banyak ilmu skincare yang bagus-bagus. Contoh channel glowwe lah kan. Tetapi juga ada pihak tak bertanggungjawab yang menggunakan channel-channel dia punya TikTok mungkin, YouTube mungkin, ya. Biasanya dekat TikTok lah saya jumpa, dekat IG pun ada juga, yang mana bila gunakan channel begini mereka sampaikan knowledge yang berbahaya. Kongsikan benda yang berbahaya. Apa maksud berbahaya adalah dalam video ini kita nak fokus kepada 4 bahan dalam kosmetik kita biasa jumpa, tapi sebenarnya dia kategori racun berjadual yang mana dilarang sebenarnya dalam undang-undang kat Malaysia ni dipakai, dijual, diedarkan, memang tak boleh, ya. Yang sepatutnya anda tahu, supaya kalau anda nampak video-video macam ni, anda cek dulu kalau dapati bahan-bahan ini ada dalam kosmetik tersebut, jangan beli, jangan pakai apatah lagi. Glowwe girls, glowwe guys, it's time to get a little bit serious. Serius sikit je. Kita nak bincang tentang produk timbang kilo, atau nama lain juga kita sebut produk yang mana mengandungi bahan berbahaya. Kadang-kadang dia tak timbang kilo tapi dia memang ada bahan berbahaya. Sebab kalau saya sebut timbang kilo, orang akan bayangkan produk yang macam duduk kat tepi jalan. Ya, kita pernah tengok video tu kan, warna-warni timbang-timbang. Tapi ada juga produk yang tak dibuat sebegitu rupa tapi ada bahan di dalamnya yang meragukan. Yang mana sebenarnya kategori bahan berbahaya dan tak boleh digunakan. So, why glowwe take this stand untuk share perkara ini? Ada beberapa sebab. Pertama, ya, kami lihat dan dapati ada banyaknya channel-channel, platform-platform social media daripada akaun-akaun yang tertentu yang menunjukkan penggunaan bahan-bahan ataupun kosmetik yang ada bahan-bahan sebegini, yang sebenarnya tidak berdaftar dengan KKM. Satu hal dia yang merisaukan. Yang sebenarnya satu lagi adalah suka-suka hati campur aduk produk tu sendiri, tunjukkan dekat dalam social media. Bila dah tunjukkan tu, dia letak stiker brand sendiri, pengguna pula tengok dia cerah je, beli. Tu tak nak tu. Untuk menghasilkan produk kan, bukan semudah itu campur A dengan B, campur macam tu, tak boleh tahu. Sebenarnya memang tak boleh buat sendiri kat dapur kemudian letak stiker edarkan. I know that with social media benda tu memang senang nak dibuat, tapi this is reminder to all view yang adalah merupakan pengguna ataupun customer, ya. Untuk menghasilkan produk memang kena pergi kepada pengilang, pengeluar, penghasil produk yang mengamalkan GMP, Good Manufacturing Practice, ataupun prosedur-prosedur yang telah digariskan, ditetapkan oleh KKM. Ya, bukan suka-suka hati je campur-campur sia macam tu. Because of social media juga, bila kita tengok kesan positif terutama produk pemutih, ya, yang pantas, semua orang nak beli produk tersebut. Tapi jangan tertipu, banyak je benda yang tipu sebenarnya, ya. Tipu tu satu hal, pakai filter, pakai efek-efek tertentu, ya, semua dah ada sekarang ni kan. Tapi satu lagi adalah dari sudut keselamatan dan juga kebersihan, kesucian produk tersebut. So, anda nak ke letak produk yang kotor-kotor kat muka, yang kita tak tahu macam mana dia buat? Orang yang buat pun sebenarnya tak tahu cara campuran produk yang betul. Yang penting dia ingat campur je macam buat cucur pisang. Tak boleh lah macam tu. Tak boleh. Terutama produk tu disebarluaskan ataupun diedarkan untuk kegunaan pengguna. So this is the reason why we have to talk about this. Perkara kedua adalah dari sudut bahan yang meragukan dan testimoni yang over sangat, melampau sangat. So one thing everyone want to understand adalah NOT daripada KKM, ya. NOT KKM ni dia menunjukkan produk itu telah berdaftar dengan KKM, jadi dia tertakluk di bawah pemantauan KKM lah. So tak kata lagi produk tu berkesan ke baik dia, tak, itu cerita yang berbeza. So pendaftaran ini diperlukan untuk memastikan produk itu boleh dijual, boleh diedarkan. Dia sama macam kalau siapa buka syarikat kena daftar SSM, Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Daftar je tapi tak tahu lagi syarikat tu betul ke tak betul ke, fishy ke tak fishy
fishy ke, fishy, you know. So for that reason, ya, bila mana ada laporan, ya, produk yang berdaftar ada not KKM ni, bukan bermakna produk tu bagus, belum tentu lagi, ya. Bila mana dia berdaftar dengan KKM dan ada orang laporkan, contohlah kita pakai produk tu, kita dapati kulit kita memang ada banyak orang alami kulit yang macam teruk, jadi teruk, lepas tu cerah sekejap, lepas tu jadi gelap terus muka, okronosis, ada situasi macam tu. So beramai-ramai orang boleh buat laporan dan KKM boleh pantau produk yang berdaftar. Sebab tu kepentingan berdaftar, maknanya dia boleh dipantau produk tersebut. Tapi ada juga pihak yang mana dia ambil kesempatan lepas dia daftar, ya, lepas tu dia tukar formulasi, tambah barang-bahan berbahaya supaya menarik perhatian pelanggan. So ini adalah satu bentuk penipuan lah. Jangan tak tahu dalam pasaran memang ada pengeluar-pengeluar yang begini. So kesan yang buruk daripada produk begini biasanya orang pengeluar yang tak bertanggungjawab, cara cakap dia senang je. Bukan produk kami. Dia macam tu. Itu bukan kami punya. Ini pun tak tipu. Macam-macam lah saya pernah dengar, ya. Sedangkan yang pemakai tu tadi, kulit dia dah hancur dah. So itu satu benda yang kita nak elakkan. Adanya bahan meragukan, kalau anda jumpa produk tu ada testimoni yang melampau, kena cek bahan-bahan dia, kena cek betul-betul, ya. Dan bila kena cek, kalau mereka tak nak bagi senarai bahan yang penuh, itu sebenarnya menjadi hak kepada pengguna untuk tahu something wrong there. Janganlah pakai produk macam tu. Kalau produk tu menjanjikan licin macam kulit telur, ya kan, cerah macam kertas A4, something is already not right there. So testimoni melampau adalah satu petanda-petanda yang boleh anda ambil tahu supaya anda boleh elakkan diri daripada menggunakan produk yang memberi kesan buruk for your skin. Yang ketiga, ada tahu produk dalam pasaran yang guna dan jual nama doktor. Ya, saya pernah jumpa. So, dia letak nama doktor tertentu, tapi bila kita tanya doktor berkenaan, doktor tu tak terlibat pun, nama dia digunakan, ya. I do not know how that happened, but if the product really come from a doctor, dan doktor itu doktor yang berlesen, bertauliah, memang betul-betul doktor yang original, authentic doktor, bukan doktor palsu, ya. Ada banyak doktor palsu kat pasaran sekarang ni, ya. So kalau doktor tu doktor yang benar, memang sepatutnya dia dah tahu dah, kena daftar KKM tu satu hal, kena letak label yang betul tu satu hal, kena ada packaging yang berkredibiliti tu satu hal. Takkanlah dijual sejemput-sejemput. Kalau pun doktor bagi ubat-ubat ataupun barang produk untuk skin, mengubati kulit kerana kulit ada masalah tertentu dalam botol yang kecil-kecil, mesti ada arahan jelas daripada doktor dan dia tidak dijual secara terbuka. Dekat dalam Shopee dia tak jual, dekat dalam Lazada dia tak akan jual. Kalau ubat itu terkawal dan daripada doktor, it will not be sold openly. So ini satu petanda lagi. Kata daripada doktor tapi jual secara terbuka. Something is not right there. It's not right. Saya nak kongsikan 4 bahan yang disenaraikan dan disebut sebagai, bukan saya sebut, dia Kementerian Kesihatan Malaysia yang sebut, bahan yang bersifat racun berjadual yang mana tidak boleh ada dalam kosmetik yang dijual secara terbuka, cannot, ya, dan boleh membahayakan kesihatan jika salah guna. So 4 bahan ini saya nak senaraikan ya dahulu, nanti kita bincang apa kesan tak baik dia, iaitu mercury, tretinoin, hydroquinone dan asid azelaic acid. Yes, 4 ini. So kita bincang satu-satu. Anyway, sebelum bincang, 4 bahan yang saya sebut tadi tu, mercury, tretinoin, hydroquinone dengan azelaic acid, mereka ni bahan-bahan ini ya adalah perlu berdaftar, bukan setakat dengan KKM kena pantau dia juga perlu didaftarkan di bawah pihak berkuasa kawalan dadah dan hanya boleh diberikan, digunakan, ataupun diedarkan oleh mereka yang berkepakaran tinggi dalam bidang perubatan, yang profesional dari sudut kesihatan. Kena faham ni, bukan dia boleh dibuat suka-suka hati je, orang suruh pakai je, pakailah hydroquinone tu, tak ada apa-apa pun, okey je. No, yeah, and you cannot decide on your own as well. Kita tak boleh pakai produk yang dengan bahan ini macam, okey, I nak pakailah sebab orang tu pakai kulit dia cerah, I nak pakailah pun tak boleh juga. Memang kena ada nasihat daripada pakar perubatan atau pakar kesihatan yang arif tentang bahan tersebut. Kita bincang bahaya produk yang pertama,
mercury, racun berjadual. Jelaslah ramai orang tahu bahawa mercury ni bahaya, tapi ada juga yang kata, well, it's brighten and lighten my skin, so why? So why? Ketuk kepala baru tahu. So why itu yang kita kena jawab. So mercury ni dalam produk kosmetik sangat berbahaya ya. Sangat berbahaya kerana apabila kita pakai mercury, orang yang pakai mercury kat kulit dia, benda tu tak stay dekat kulit. Dia boleh masuk ke dalam sistem saraf. Dia boleh pergi rosakkan buah pinggang. Memang bahaya ya. Kalau orang tu mengandung ya, bahaya mercury ni, kesan mercury ni boleh sampai merosakkan perkembangan otak janin yang dikandungi itu. Sangat kejam, betul tak? Orang yang pakai nak cerah tapi dia nak rosakkan baby dia sendiri. Very not good. Bukan itu sahaja ya, orang yang pakai dapat kesan tapi orang yang tersentuh pun boleh kesan juga. So imagine the situation, seorang wanita tu dia pakai produk yang ada mercury, cerah gilang gemilang muka dia ya. Kemudian dia cium-cium anak dia, cium anak dia macam kita kiss baby gitu kan. So anak itu tadi yang terkena sedikit tu dia boleh hidu juga dan dia boleh dapat kesan buruk yang sama. Bayangkan orang tak berdosa, hidu pun boleh kena. Hidu pun atau terkena sikit boleh kena. Apatah lagi kalau budak-budak tu pegang-pegang muka kemudian ya, some kids, they put their finger in their mouth kan. So benda ni boleh berlaku pada kanak-kanak. So anda bayangkan kerosakan tu not just on one person ya. Organ dalaman rosak, organ orang lain pun boleh dirosakkan. So say no to mercury. There are a lot of safer options kalau nak cerahkan kulit. Kedua ya, bahan ataupun kita panggil racun berjadual yang kedua yang biasa dijumpai dalam kosmetik adalah tretinoin. Okey, tretinoin ni sejenis retinoid, tapi it's not over the counter retinoid, dia adalah prescription retinoid. Maksudnya memang kena pakar kesihatan yang bagi dalam dos tertentu, dalam penggunaan tertentu, dalam tempoh tertentu nak pakai ya, ada syarat-syarat penggunaannya jika diperlukan oleh kulit tersebut. Tretinoin ni memang ada kajian menyebut bahawa dia memang bagus untuk jerawat ya, memulihkan jerawat ya, dan juga bagus untuk kedutan ya. So cumanya dia bahan racun berjadual. Jadi bukan sendiri kita boleh beli. It must accompanied by professional advice yang mana kita tahu memang tak lain tak bukan memang doktor lah. Jadi penggunaan tretinoin ini secara sendiri tanpa kawalan, tanpa nasihat perubatan profesional, dia boleh menyebabkan kemerahan, dia boleh menyebabkan tak selesa, boleh menyebabkan pedih-pedih, dia boleh menyebabkan pengelupasan, dia juga boleh menyebabkan keterlaluan keadaan pengelupasan itu sehingga kita boleh terdedah kepada sinar UV yang akhirnya secara berpanjangannya boleh menyebabkan skin cancer juga. So bayangkan dalam situasi itu. And another thing, tretinoin tadi dia lebih kurang macam mercury, dia juga boleh memberi kesan kepada janin sebab dia adalah sejenis bahan yang bersifat memberikan kesan teratogenik. Maksud dia memang ada sifat racun. Ya, so tretinoin memang tak boleh sesuka hati pakai. Ya, kalau nampak produk dia ada bahan yang dinamakan tretinoin ini, say goodbye je cepat-cepat. Bahan berkategori racun berjadual yang ketiga adalah hydroquinone. Saya rasa nama ni popular, ramai orang dah tahu dah pun. Hydroquinone ni memang tak bagus, boleh menyebabkan kulit jadi merah-merah, boleh menyebabkan kulit mengalami ketidakselesaan, perubahan warna, boleh ada masalah kulit jadi terlampau sensitif. Sebab apa tahu? Hydroquinone ni dia ada satu kesan depigmentation. Maksudnya dia membuang pigmentasi sepenuhnya. So kita punya melanin tu ada fungsi untuk melindungi kulit kita daripada sinar UV. So bayangkan pakai satu bahan yang membunuh atau menghalang pigmentasi secara sepenuhnya, maka kita akan dapat direct sunlight, sinar UV yang bahaya tu terus pada kulit. So memang kulit jadi hypersensitif, jadi macam merah-merah macam tu, macam kena bakar muka dia. Pada masa yang sama juga kesan jangka masa panjang dia memang boleh mencenderungkan kulit itu mendapat kanser kulit. Dia memang berbahaya. Tak payahlah nak cepat-cepat sangat, nak pergi mana nak cepat-cepat putih ni, tak faham lah betul lah. Racun berjadual yang keempat yang ramai orang tak sangka rupanya ia tersenarai sebagai racun berjadual adalah azelaic acid. Yes. Di Malaysia, azelaic acid memang terkawal. Dia di bawah racun berjadual. So memang azelaic acid ni ada fungsi yang baik. Dia boleh mengurangkan kesan-kesan inflamasi akibat jerawat, ya, terutama acne vulgaris lah. So tetapi kalau nak guna azelaic acid memang sepatutnya mendapat nasihat profesional kesihatan dahulu. Sebab salah satu sebabnya kalau anda tengok produk-produk azelaic acid ni, mana ada dos-dos yang rendah, ya. Dia dos dia memang tinggi terus, 10% serum dia. So jangan memandai-mandai pakai kalau anda tidak ada nasihat daripada
pakar. Jangan beli hanya kerana orang lain pakai benda tu, dia nampak elok lah. Jangan. Tanya dulu kepada pakar, can you use it? If you can use it, how much? How consistent? What is the dose? Anda memang perlu berjumpa dengan pakar dalam hal-hal begini. Saya pun tak berani nak bagi nasihat. Ramai orang tanya saya pakai tentang azelaic acid. Saya tak pernah guna azelaic acid. Saya tak pakai kerana saya percaya bahawa ada sebab kenapa dia ni adalah racun berjadual. So kalau pakai juga azelaic acid ni disalahgunakan, dia boleh menyebabkan kulit muka yang disapu tu boleh jadi terbakar, gatal, kering, mengelupas dan berlaku perubahan warna kulit yang tidak diingini. Kita kan sebenarnya jadi macam ni tau. Kita ni kebanyakan orang ni, dia tengok testimoni, dia tengok orang lain punya kulit jadi macam tu, dia terpengaruh dengan perkataan saya dah daftar KKM. Sebab ramai orang penjual terutamanya, I have to say this is the truth. A lot of penjual menggunakan ayat dah berdaftar KKM seolah-olah KKM tu dah bagi restu sepenuhnya untuk mereka jual je apa-apa. So kita sebagai pengguna yang kena faham apa maksud berdaftar dengan KKM, ya. Kalau ada keperluan menggunakan bahan-bahan yang lebih kuat, the only person that can give you that decision untuk guna atau tidak guna produk tersebut adalah bukan diri anda, sebaliknya doktor-doktor yang pakar dalam bahan dan juga dalam bidang perubatan, dalam bidang kulit. Itu sahaja. So remember, bahan beracun berjadual adalah bahan racun berjadual. It is always there, ya. Dan jangan nak ikut jadual orang lain pula. Ada yang kata, Puan Mary, benda tu dekat sana tak berjadual pun boleh je pakai, dekat Malaysia kenapa tak boleh? Simple je. Anda duduk kat mana? Kat Malaysia kan? So follow Malaysia punya rule. That's all. Bye-bye. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata? Jangan apa kata. Buat sekarang, ya. Subscribe channel saya, like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.